Pengumuman pelaburan tambahan sehingga 5 bilion euro oleh Infineon Technologies AG adalah selaras dengan gagasan ekonomi madani yang mensasarkan Malaysia sebagai peneraju ekonomi Asia dan berada di kedudukan antara 30 ekonomi terbesar di dunia, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pusat Memerangi Rasuah dan Kronisme C4 Center menggesa Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki diganti segera selepas kenyataannya yang membela timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi terhadap dakwaan rasuah pilihan raya. Pengurusi BN Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata tiada peraturan yang menghalang pencalonan Pesuruhjaya Suakam Hasna Rizwan American Habib American bagi mewakili parti itu di Dun Kuang pada PRN Selangor. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.